isu pekerja asing, memandangkan kini pengambilan di bawah KSM. So, lepas ini apakah peranan KDN dari segi tapisan, dari segi keselamatan dan sebagainya? Itu perkara biasa yang telah pun kita lakukan daripada dulu, kini dan insyaAllah selama-lamanya. Bab penapisan security memang dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri. Jadi kalau orang itu nak masuk dalam negara kita, kita akan buat saringan yang tertentu. Jadi kalau dia dah dapat kota, contohnya dia nak bawa masuk 100 orang, dia bayar levy kepada immigration. Kemudian dia pergi carilah orang yang dia nak bawa masuk. Dalam sistem kita, kita cek bahawa orang ni blacklist, pernah masuk Malaysia, blacklist, jadi kita tak bagilah dia kelulusan untuk mendapat PLKS. Tapi kalau dah lulus semua itu, kita beri dia chop, kita lekatkan visa dengan PRKS itu dalam pasport dan dia boleh suruh sepatu dengan FOMEMA semua dah lulus, kita bagilah kad yang telah pun dikeluarkan selalu untuk mereka boleh bekerja dalam negara. So, banyak yang dilakukan oleh kita. Yang KSM tu bagi kota lah. Kota tu sebab dulu KDN yang buat. Tapi saya fikirkan begini. Yang nak menjaga polisi pekerjaan adalah Kementerian Sumber Manusia. Contohnya kalau ada polisi untuk memastikan bahawa sesuatu industri itu berapa peratusan yang diperlukan untuk pekerja asing, berapa untuk lokal, biar kementerian itu yang lakukan. Jadi dia boleh selaraskan dari segi polisi pekerja dalam negara. Berapa peratus luar daripada warga asing, berapa peratus, kedudukan kerja pekerja yang macam mana sepatutnya tak boleh diambil untuk orang pekerja asing. Semua itu saya minta supaya KSM lakukan. So nak melakukan itu, biarlah dia yang dapatkan data yang sebenarnya. Dia boleh pastikan berapa peratusan yang sepatutnya kita bawa warga asing untuk bekerja dalam mana-mana industri. Satu. Nombor dua, saya juga nak memastikan supaya apabila kita telah berikan sebegini rupa, dari segi kedudukan mereka, supaya keberadaan mereka itu di mana, letaknya mereka itu betullah dalam kilang ini, tapi betul ataupun tidak, majikan itu memberikan tempat yang sesuai kepada mereka, mengikut akta yang telah pun diluluskan untuk Kementerian Sumber Manusia. Ini adalah untuk memastikan tidak timbul masalah sosial di masa depan. Kalau boleh, kita nak pastikan bahawa Kementerian Sumber Manusia ni sediakan hostel-hostel tertentu, tempat pekerja boleh tinggal. Supaya kalau jadi pun pandemik di masa hadapan, insyaAllah tak jadi, na'udzubillah min zalik. Supaya kita nak, apabila yang perkara ni dah pun kita sediakan, kita tahu di mana tempatnya untuk kita mengambil tindakan yang sewajarnya. Sebab itu kena faham, saya lakukan ini adalah untuk memastikan segalanya sesuatu yang boleh dipertanggungjawabkan secara yang lebih baik kepada kementerian yang tertentu. Sudah dikata itu sih, KDN masih lagi bertanggungjawab dalam membuat tapisan saringan keselamatan dan sebagainya. Keselamatan memang, sebab itu di sini mungkin saya boleh jelaskan. Untuk sektor kawalan keselamatan, agensi kawalan keselamatan, maknanya security lah, security guards, ya, itu di bawah tanggungjawab KDN. Dia tak ada kota. Kalau orang tu ada lesen untuk buat kawalan keselamatan atau security guards tadi, dia tak payah pergi KSM. Itu dia terus dengan KDN. Sebab kita yang tahu, kita keluarkan lesen untuk dia ada, untuk dia boleh melakukan kerja-kerja keselamatan. Jadi kita juga tahu besar mana syarikat ini. Kalau syarikat tu selalunya buat lebih kurang, dia ada hanya tinggal, dia aja jaga 2-3 bangunan. Dia perlukan hanya 50 orang. Contoh. tiba-tiba dia nak 500 orang. Apa sebab? Kita yang tahu. Jadi sebab itu kita yang itu kita tak bagi pada KSM. Itu kita jaga. Sebab kita juga ada polisi di sini untuk memastikan berapa yang diperlukan peratusan yang kita benarkan warga asing untuk bekerja dalam sektor keselamatan ini. Nah, itu polisi kita. Polisi Kementerian Dalam Negeri. Yang itu kita tak berikan kepada KSM. Begitu juga dengan pembantu rumah. Orang tanya dengan saya pasal pembantu rumah ini tak diberikan kepada KSM. Sebab dia sebenarnya tanggungjawab individu. Yang apply pembantu rumah ni siapa? Individu. Dia sebab itu kita namakan pembantu rumah. Jadi bila pembantu rumah, maknanya dia tinggal di rumah itu untuk membantu orang majikan dia di rumah itu. Siapa nak jaga keselamatan dia? Orang tak tahu pun. Kita yang tahu. Kita boleh ada polis, kita ada immigration, kita boleh membantu kalau timbul masalah yang ada di situ. Baik itu yang itu juga kita tak beri. Sebab yang ini kecil, pembantu rumah tak sampai pun 100,000. Begitu juga dengan keselamatan, sektor itu juga tak sampai pun 50,000. Yang itu kita jaga supaya nak memastikan tak timbul masalah-masalah yang tidak diingini di masa depan. So we are very strict, kita nak coming up with prosedur yang lebih ketat lagi untuk memastikan orang yang nak bawa ni bukanlah kita biar bertanggungjawab untuk menjaga semua orang yang ada dalam negara kita.